Di Johor, kira-kira 1,500 penganut agama Hindu dijangka berkunjung ke Kuil Arulmigu Raja Mariaman di Vastanam bagi melaksanakan upacara sembahyang bersempena perayaan di Pavali. Pentadbir eksekutifnya Ayapan Subramanian berkata ia berkutan terdapat dua sesi pagi dan malam untuk melaksanakan sembahyang. Masyarakat India mula berkumpul di kuil berkenaan sekitar 7.30 pagi. Sambutan meriah dengan pelbagai persediaan dilakukan seperti menyediakan ladu kepada yang datang ke kuil. Yeah, sure. Because we are preparing a special ladu for prasadam to devotees and a special prayers for conducting all devotees and for Malaysian people, so everything. Beliau turut mengucapkan selamat hari Deepavali kepada semua yang meraikannya.